Hai, Assalamualaikum. Saya Putra daripada Motor Gear Malaysia. Jadi tak jadi. Okey, hari ini saya akan review satu glove daripada Perancis. Brand dia nama 5RS3. Tapi sebelum tu, kita roll kredit dulu. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. Okay, hi, bertemu kembali bersama saya Putra. Saya akan cerita lebih detail mengenai glove ni. Kita mula dengan dia punya design dia dulu. Okay, design dia simple je. Okay, tak ada nampak macam heavy sangat. Okey, depan ni punya, dia punya depan dia. Okey, ni dia punya belakang dia. Okey, simple je. Dia punya material pula mesh. Bahagian atas ni dia kain lah. Okey, dia kain. Lepas tu bahagian tapak dia ni ada leather. Synthetic leather. Okey, yang bahagian tepi ni pula dia pakai lycra untuk bagi dia fit. Okey, boleh nampak kan bahagian sini. Okey, alright. Kita tengok dia punya bahagian dalam dia. Okey, bahagian dalam dia. Tengok eh. Ini 50% synthetic fabric, nylon, rubber, neoprene, semua ada kat sini. Kalau yang dekat jari dia ni, dia ada bagi nampak logo eh. Logo ni adalah function dia boleh touch phone. So kalau pakai glove ni dia boleh touch phone eh. So dia punya knuckle dia pula pakai hard rubber. Dekat bahagian tapak tangan dia pula ada juga dia punya ni. Dia punya apa tu, protection dia. So ini hard rubber juga. So memang nice lah. Untuk kita punya safety. Ok, saya tunjuk bila saya pakai macam mana. Ok, ok, alright. Ni bila dah sarung dia macam ni. Simple je. Ok, ni dia function dia untuk grip lah. Ok, untuk grip bila waktu hujan kita nak throttle. So dia tak adalah dia menglicit sangat kan. So dia nice. Alright, dia grip. Ok, dekat bahagian sini dia ada. Ok, dia punya stripe dia. Ini memang lekat lah, memang nice. Dia tak senang terbuka. Dia memang nice. Memang kata, nak kata terlalu premium spec pun tak juga. Tapi dia nice lah, selesa. Untuk dipakai waktu kerja ke, nak pergi dekat-dekat ke pun boleh. So ini untuk kata hard punya, extreme punya glove, tak disarankan lah. Sebab dia punya safety dia pun just basic punya lah. Alright. Okay. Dia datang dengan 4 warna. Okay, warna black. Yang saya tengah pegang ni warna black, warna navy, warna black red dengan warna khakis. Alright. Ok, size pula dia ada size daripada S, M, L, SL dan juga double SL. Ok, harga dia adalah RM220. Ok, macam mana nak dapatkan glove ni, korang boleh datang walk in ke Motor Gear Malaysia. Ada dua brush eh, kita ada dua brush, Shah Alam dengan Batu Cave. So, ataupun korang boleh just beli melalui talian website kita orang, motorgear.my, dan juga IG kita orang, motorgear.my dengan motorgear.shahalam. So kalau korang belum subscribe lagi, korang boleh subscribe dulu channel kita orang ni. Okey, tekan button subscribe dengan button bell, so korang boleh dapatkan notification video-video yang latest akan kami upload. Okey, so macam biasa, amalkan ABC. Always be careful. Okay, kita bertemu lagi di next video yang akan datang. So, stay safe. Ciao.